Assalamualaikum dan salam sejahtera, saya Khairi Fitri di Banyus. Berita hari ini. Hujan lebat berterusan sejak Jumaat lalu menyebabkan 17 buah kampung sekitar Sipitang dilanda banjir dengan 32 mangsa membabitkan 11 keluarga terpaksa dipindahkan. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sabah melalui kenyataannya memaklumkan kesemua 32 mangsa terbabit telah dipindahkan ke Pusat Pemindahan Sementara PPS di Dewan Mini Mesapol. Menurut JPBN, hujan lebat berterusan sejak Jumaat lalu telah menyebabkan paras air Sungai Mengalong dan Sungai Lukutan naik mendadak dengan limpahan air berlebihan menyebabkan kampung berkenaan dinaiki air dan pemantauan pada masa ini di semua kampung terbabit mendapati ia masih digenangi air. JPBN turut memaklumkan sebanyak 6 jalan yang dinaiki air hanya boleh dilalui kenderaan berat atau pacuan 4 roda iaitu Jalan Kampung Menengah, Jalan Kampung Tanjung Nipis, Jalan Kampung Bangsa, Jalan Luagan Sindumin, Jalan Skim Sindumin dan Jalan Masjid Kampung Pantai. Saya Khairi Fitri di Banyus. Untuk sebarang info dan berita yang berlaku di sekitar anda, kongsikan dengan tinggalkan komen di bawah. Jangan lupa subscribe, like dan share video ini.